Okey, aku nak try DJ Anio ni. Nak pusing satu taman ni. Ikut trekking, diorang jogging atau jalan kaki ni lah. Besar juga taman ni. Radius dia lebih kurang 100 meter. Kita tengok footage ni. Dapat tak ni orang capai radius 100 meter sekitar taman ni? Alright, kita tengok eh. Jom, let's go. Okey, macam biasa. Drone on. Google tinggal satu bar tengah. Lepas tu buka dia punya remote. Dia punya motion. Angin kuat eh. Tunggu down. Buat angin ni. Alright, dah terkoneksi. Jom kita fly. Jadi itulah dia footage lebih kurang 4 minit pusing sekitar kawasan ni. Tadi dia memang meeting waktu tu sahaja. Alright. So, saya cerita lah balik lah. Kita dah review.